Good evening friends. Aji Atai Bias Potiwa. Aji ama betar John Modin. Hey John Modin, aku lagi kekewa anustubia mana? Kekewa huruke tar dua soya John Mo di waktu pati bulan yang agbah itu. Iti mudah kami nimonkon kuyanisu, ama kau konkon huru-huru mana mana kita mana? Yang kita ini, amai kau cuma dah upostit kau sehi. Ya, zaman last kuya. Zaman last kuya amai. Ya, manu, amai kau soi. Ya, nampu kerja? Nampu kerja? Nampu kerja? Nampu kerja? Last kuya sih. Ya, amai manu sekolah nampu kerja? Dunia kerja. Iya, dunia. Anaknya Anisoy kia. Aisyah, hey, ama Gudu Betta. Bande uli. Kibagnya kilo se. Sketch pensil le. Dekho aja. Happy birthday aku dia aku, Gudu. Ya, ama dia cake katin. Cake huru-hura cake kita. Anisoy, ini cake kayu. Katim video tu saya tak kau kenal ke? Aku video mau kau ibu ya. Ya, ama dia ke katim ke siapa dah kau lu sok nak kau lu berapa kita? Ya, ini kau pun kena tak kudu ini awal nil, awal nil pun. Ada tu kau sok kau tim. Ya, ada kau sok. Ya. Mulai balik ya, ya, ya. Jadi kami sahaja kau mana bebas tak kau itu badai buli. Eh bukan. Budu itu lah ayat hadis. Bukan. Bukan. Mana? Bukan. Ini kalau mana? Ini manusia lah mana? Kau lihat dulu.
Halo, last kuya mana ngoda datu? Eh, bu cake saya kani cake mu. Galau cake. Wah. Wale. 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 Bye bye. Video itu dari saya hal baik saya. Bale paleu. Like, comment, share, and subscribe kuri dibo. Aku nonton nonton video loyo hari potis suri ya. Tata, bye bye, dan nubat.